Allah, dia tu kejar. Jeng lah. Alamak, jatuh ke sini. Tadi komen seorang ke? Saja rakam. Sambil rakam. Lonely, siapa yang tak bangun sebenarnya? Petang ni kita main Duo Hunter. Ada Fazi pula. Hai semua, selamat datang ke YouTube channel kita. Di sini saya nak tunjuk, wah, sampai semua dia dapat skrin, dia dapat skrin tak? Skrin aku. Jangan apa saya anjing. Ah, itu je lah konten saya hari ini. Okay lah, kita main Duo Hunter. Let's go. Yo, gardener dia punya skin. Dia jadi mess I got. Okay, dia tukar. Aku jadi merchant ke lah. Dua ya, tahun merchant. Ya, aku tak tahu. Aku tak tahu makcik kat tepi tu. My body, my choice. Benda. Weh, aku punya tak gerak. Help, help. Cannot help. Aku kat bridge. Bridge juga. Depan rumah hantu. Assalamualaikum. Depan muka kau. Oh, hi. Hi. Aku pula yang kena. Cepat. Can't use item. Ya Allah, apa item nombor satu ni? Ada orang bawa kat akulah tadi. We sorry doh, siapa business? Bukan akulah. Kau ada business ni ni? At this point kan. Kill me. It's a bad idea ke lah pakai mind's eye. Ke kiri Fazi, kita orang kat sini. Ada orang heal eh? Okay. That's what I would do. Ya Allah, hitam putih ni kan aku tak nampak. Dah lah, rabun betul. Rabun dalam game pula tu. Aduh, aku dah tadi tak function tu. Okay. Kau kat mana? Hidup, kat bawah roller coaster dengan siapa entah pakai baju macam kahwin ni. Garden ni? Dah dua priestess kat sini. Ha. Kumpul lah, kumpul. Buat selawat dan salam kat sini. Dia tengah pusing-pusing dengan prisoner siap dalam mantu ni. Kau macam jiwa, aku dah macam ni. Cabut ke? Ayuh, let's cabut. Dia belah. Dia sebelah. Okay. Banyak betul pokok. Aduh. Oh, dungeon kat sini. Kau, are you hurt? No. No. Buat apa, Fazi?
Eh, ya Allah, sorry, sorry. Eh, sorry. Teleport ke, ke pintu ni. Oh, belah sana nak buka halfway lah. Hantu, mak. Ah! Tak sempat nak lompat. Okey, mana tu masih? Kejar aku. Biar kan. Biar aku tarik perhatian dia. Mak. Tak dong kat pintu. Cepat kat pintu. Hello Lami. Hello. Pistus. Tak sempat kat pintu. Kena orang take turn kat pintu. Dah lah. Aku nak habis lah. Mana Lely? Ah, mak, how? How? The pallet is down. Heal, thank you. Oh, Max. Asal Max? Dia ni bukan doktor kan? Run, run, run. Dah, aku dah keluar. Go, go, go. Oh no. Oh no. Ha ha. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Didn't die! Didn't die! Mira! Mira! Didn't die! Dira, anjing boleh babi kamu anjing, Dira. Dua pistol saya nak selamatkan. Ada dua pistol kat sini. Tiga kat sini. Oh, dia buat ni apa, portal pergi dungeon dekat pintu dengan dungeon. Oh shit, dia dah potong. Ah. Tunggu selamatkan Fazli. Oh, main cari. Semua tengah tunggu lepas sini. Bila. Semua tengah tunggu Fazli. Sayang member ni. Go, lari, lari. Yes. Run for your life. Us, skill challenge. Ah, Fazli. You better run, run, run. Oh, lupa nak cakap. So, beza dua hunter dengan game biasa is that dekat sini ada dua hunter. Obviously. So, biasanya kan satu hunter empat survivor, tapi ni ada lapan survivor, dua hunter. Itu je beza dia. Kejap eh, nanti ada moon apa yang luas sedang. Iya. Ulang. Hari ni kita dapat barang daripada kita punya sponsors. Kita dapat hair wax. Sedikit pelik sebab rambut kita straight, tak ada perlu hair wax. Juga dapat facial wash. Wah. Wah. Bersihlah muka saya lepas basuh. Wah, lain macam. Okay, ayuh, next game. Next game. Eh, lapar lah. Tapi tak boleh. Lactose free susu ni dah habis. Eh, tak nak jadi macam bodoh ni dah. Cheech. Kita nak jadi siapa lagi yang aku perlu praktis? Kalau priestess boleh ke naikkan dia punya ni? Apa? Dia punya deduction. Tak. Deduction yang mission-mission tu ke? Tak, deduction target.
yang bintang-bintang. What? Di rasa bintang tu yang kita nak dapat skin tu. Mission lah. Mission dia. Mission dia. Tak, dalam dua dia tak boleh. Oh, iya ke? Uh-uh. You better run, run, run. Yeah. Aku kat bridge but the other bridge. Am I going the wrong way? Yes, I'm going the wrong way. Eh, Laili. Yeah. Kalau tak ada pergi Busan, aku nak bawa keluar duit lah. Duk ni tiba kan? Tiba. Postman, where are you going? Yeay, dapat perfume. I am speed. Yeah. Let's come back, postman. Okay, tak ada lalu je. Kau nak tolong. Apa yang bawa dia dekat ni, sotong ni? Postman terpukul. Tak pasal-pasal. Ya, sure, sure, sure. Oh, dia datang, dia datang. Ah, dia kat sini pula. Panjang betul rumah lah postman ni. Aku nak heal. Ini discovered pula. Ya Allah. Let me heal. Lah, baru nak thank you. Tadi tak nak tolong. Ya Allah, dia buka 1,000 bodoh cacing kat sini. 1,000? Abang, abang Smith nak bilang Abang. Kau ke, siut? Ah, seru apa? Aku tengah bawa monster. Siapa yang masuk locker? Bukan kau eh yang dalam locker tu? Kau bukan. Aku suruh keluar locker tak nak. Oh no, postman. Macam bawa masuk eh. Oh tak. Buka tunnel kat sini. Eh, tunnel pula. Cepat lari. Boleh lari kat atas ni tau nanti. Oh, tu. Selamatkan postman. Apa dua-dua ni? Ni. Dah serah fish test. Wait, wait, wait. Tu. Clown, clown. Belakang. Tu. Layah di discovered pula. Postman. Postman nak mati lah. Eh, how? Wait, oh my god. Ah, jap, kenapa dua-dua kat sini? Ah. Aku benci badut. Eh, ke? Oh. Maaf, bonda, maaf. Wah, dua-dua semua kat situ. Jom kita ikut. Itulah. Kalau semua dah batak sangat ada sini, ha, duduklah kamu semua kat sini. Ayo, aku kat portal depan pintu. Eh, semua dah mati? Tahu kau kau aku bagi kat Mind's Eye. Kita bodoh. Itulah. Beri tu. Mana ku cari ganti. Wow,
Weh, tengok Dogs Explorer nyorok. Tapi ada dia letak ward. Jek kecil waktu nyorok. Aku. Kenapa aku, kau tak aku gerak? Aku tengah makan aku. Eh, sorry doh. Aku tengah tengok phone. Aku tengah tak ada harapan. Kesian Explorer. Susah dia nyorok. Bagi selamatkan kau. I love you, Explorer. Dia buat emote doh. Dia buat emote last-last. Dah fed up lah kau. Jiba lah. Salah Pak Azul. Sorry doh, member. Aku pun pelik kan, pukul diri. Ya kan dah tak ada harapan. Aku pun macam, okey lah, tunggu next game je lah. Rupa, rupanya. Semua mati. Eh, setara agak akal sampai semua mati. Okey, lepas ni kita tutup phone total. Hati pun kita tutup dulu. Aduh. Aduh lah awak. Dia dah power nyorok tu. Syafiq tu power nyorok kalau in Explorer. Dah berjek kecil. Dah jadi kecil. Jadi semut pun still. Okay, nampaknya kita kena jadi electric city. Lakeside. Tiga prisoner tak let. Tiga? Kalau tak boleh orang kata apa dikut ke atas, tak tahu lah. Itulah. Tak, ended up nanti macam bunyi. Apa, connection kena putus. Aduh, kecil. Halo. Kita tak yakin lah dengan kita punya Korean and your okay, okay, rumi, gini, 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 gini. Geisha. Aku buat kat sini, lepas tu dia buat juga. Wah, bucannya Geisha. Ada mind's eye ke? Kau tak ada. Siapa nak? Oh, prisoner pun kena. Tapi ni prisoner. Prisoner locked out and get you on my mind. I'm a... Kumpul semua orang kat sini. Selawat sama-sama. Selawat dan salam mata junjung. Mana gitu ya. Lari. Wow. Marah Leli. Sia-siaku. Speed, I am speed. Janganlah kejar. Tak ada orang ya kat sini. Tak ada doh. Lari. Aku nak cuba pop. Pop? Oh, okay. Dia orang kat sini. Nama dia datang. Okay, tak ada. Cancel. Cancel? Ni ada lagi seorang tengah buat. Ayo, duduk kat pintu. Tengah buang semua elektrik yang gabung. Siapa yang tengah buat? Tak ada siapa. Semua kena potong. Tak nak bagi siapa. Dia nak ada tempat yang nak habis ke? Aku nak habis. Terang. Terangnya nak habis.
kat pintu. Cik gila abang semua. Jangan. Ah, terror shock. Eh, kau kena kak? Ada lagi satu lagi. Satu saat je lagi. Off the corridor. Heal, bitch. Hey, bitch. Kenapa pop tak ada, bitch? Wah, dia kat sini, kat sini. Wah, dia dekat aku. Eh, how? Ah. Alamak, member kat sini kena angkat pula. Ah, aku tak ada harapan. Dah jatuh. Ada orang kat pintu belakang. Baru kita angkat postman lah. Aku dengan postman ke tadi? Duduk kat situ kan? Haa. Bucang kat aku. Laili. Ya. Yeah. Pukul 8 makan nepong nak tak? Impan aja. Jadi nak makan naengmyeon. Ah, pukul 8. Tengok ni doh, aku tak tengok lagi cerita Conjuring 3. Eh, tak payah simpan, aku lupa janji orang lain. Dia tengok ni, Curse of Blah. So kalau ronda. Aku tak tengok instant. Laili tak tengok. Oh, Laili tak. Rasa kalau Conjuring 3 Laili okey lagi. Bagi aku lah. Sini, tak seram lah. Sebab dia bukan hantu-hantu, dia curse. Oh, tak boleh jump scare. Geram, kita tengok cerita. Nantilah kita fikir. Yes, kita ada Izzat. Cakap hai. Kenapa saya perlu cakap hai? Lali. Hello. Tengah menjadi apa? Twitch famous. Ah, tiba. Twitch streamer. Aku tak punya Twitch pun. Malas lah nak stream. Okay, kita nak main siapa? Mecha. Nak. Tak apalah. Random tak? Tak baca pun kuasa dia apa. Cancel. Skin forward dia skin apa? Ni ya, Nike punya cross collab. Oh, first time. Nampak. Asal lah tempat tu buka eh. Anyways, nyorok sekejap. Oh, bila dia datang arah aku, bodoh dia datang arah aku, bodoh dia datang arah aku. Tolong. Agak dia nampak tak anjing aku. Go, dog, go. Cari, dek. Oh, Allah. Allah. Tak sempat. Allah, dia cancel pula. Malam, mak. Asal korang dua yang kena dulu ni? Dah lah Fazil dekat dengan aku. Wadah lah. Allah, dia tak kerja. Jeng lah. Malam, mak, jepit ke sini. Apa ni korang dua? Tak, masalah aku. Aku dekat, aku pusing-pusing kat syek je. Kak dapat datang ke arah aku. Dia buat aku lah, dia bagi underground, anak-anak ibu dia bagi underground. Jahatnya. Tak lah dia kata sini sebab tak ada pelik. Kat depan ni tu dia. Ada wad depan aku. Nampak Zia underground. Sekejap kat situ. Oh, dua-dua dah pergi jauh dari korang dua. Wheelchair kat aku. Ada orang sama kan kau ke, Fakzi? Tak ada. Wheelchair kat arah Aizat dan aku. Tadi tengah baru pergi. Dan Aizat. Aku tak sempat ni, bye. Kaju tu. Tak ada. Macam mana ni? Oh tu ha. Oh, it was a basement. Gue duduk kat sini. Gue duduk kejar mice eye tak lag.
Memang tak ada orang start eh? Langsung. Wow. Mice Eye still kena kejar. Lamanya Mice Eye kite. And she's here. Korang, jom pergi camping tak? Ini nak pergi camping. Camping? Kita pergi cari camping jang, lepas tu kita pergi BBQ. Benda-benda macam tu. Nak tak? Kalau nak, aku carikan. Kalau tak nak, membaca masa aku je. Eh, kenapa dia duduk in-game? Oh, iyalah sebab aku mati dulu. Ya, oh, bodohnya aku. Kenapa aku keluar? Eh. Kan dah habis. Tapi korang di dalam room. Ni mana dalam room pun. So, let's say cheese. Wih, Aizah pun pegang aku dah. She's actually harassed, man. Don't! Sumpah. Lali pula. She's actually harassed, man. Guys, I'm stupid. Don't play with my idol character. Man will always be man. Okay, Riley. Untuk kau, dia kata esok. Yeah. Even esok. Eh, aku lupa. Hari ni aku kena pergi Seoul lah. Pasal? Lupa. Tak apa, dah bangun pukul 6. Gerak Seoul. Esok lah, aku kena makan iPhone terus gerak. Nampak aku tu? Oh, dah diorang beli hujan. Probot. Ini social distancing. Ada L. Dua prisoner. Tadi tiga prisoner. Benar tak? Connection everywhere. Ada kena potong semua. Pisang. Dah tak boleh connect lagi. Fikir. Kalau aku dapat kerja sebelum 14 Julai semua. Alamak. Aku nak. Aku tak tahu pizin L yang mana. Buat apa tu pizin L? Wah, perspektif. Lapar. Kita buat tanpa pizin dia dah. Pizin dia randomly kau naik dua. Tadi aku lalu pizin dia tadi. Dia buat dekat tempat random. Ish. Dia cabut tu. Dia tak. Dia ada kat situ. L kena kejar. Oh, cabut. Alamak. Dah kena cabut. Oh no. Ada burung pet ni kan? Burung ni selalu menghalang sih. Aku punya jantung. Ini yang ada, ini yang mana. Lari. Ada yang selamatkan tu. Dulu hantar dekat sangat. Lah, aku bagi prospek tu je lah. Duduk dekat-dekat. Siapa masuk lantai tu? Wielding. Wielding. Rolling. Tak tahulah lagu macam mana. Tipu je. Siapa kena kejar? Aku. Oh, kau doktor. Tak. Ini anjing ni kan? Kau tak ada yang kejar. Kau cari ganti serupa depan mata pula tu. Next to me,
Eh, I lagi lupa. Ilham macam ni nak nangis. Mana? Wah. Ui, Aizat. Oh, wow, dia tembus. Tembus mesin eh. Faizy? Boleh duduk sini pula. Koyak member. Koyak. Oh, jangan kau kata kau kata Daily. Okay, diorang berdua tengah berjimba. Memang jatuh. Masuk buk. Abang Haji jatuh buk. Eh, bangun. Abang Haji jatuh buk. Not at me wandering around looking for a chest yang ada jan- yang ada. Nali pun tertanya. How? Why? How? Why? Well. Who? 5W, 5W, 1H. When? Where? Who? How? Why? Yang okay or not? Apa yang lari tu Pak Zee? Tengah lari terbukang oleh kedem beach. Aku ada limit. Kau seorang je yang tengah bangun Pak Zee. Dan di mana kan ku cari ganti? Ah, kita apa bukan rezeki yang cakap. No, no, rezeki salah. Buat in-game, Pak Zee. Sabar, sabar. Kita sempat nak ni kata apa rank? Rank ke 7. Dah kenapa tawaf ni? Bosan dia. Kau tak pernah sedar ke kau buat ni sebelum ni? Tak kot. Pak Zee. Sabar. Manalah tahu. Kau kan tengok pun. Tak perasan lah. Nak tukar ni lah. Baju. Baju awak tak hot lah. Kakak dah tidak bergaya. Ni doktor. Kakak biasa-biasa je sekarang. Kakak kena pakai quiet blue. Tak nak kakak kena pakai calm yellow. Quiet blue lah. Quiet blue macam Aizat. Yellow lah. Macam Aizat? Eh, Aizat yellow? Haa, Saya ambil blue. Sama tu pula. Okay. Eh, cancel. Alah, tetapkan ready. Dua biru. Buka lagi. Terus habis. Terus nampak. Alah, wayu putus-putus pula. Anjin. Welcome to Anjin. You thought. Anjin. Luak tu lagi satu pula yang kena. Kau selalu high end. Aku tak pernah high. Eh, bucang kat sini kak. I believe in the world. Ramak-ramak tu kerja-kerja. I don't believe. Mak, rumah kat sini. Aduh. Dua-dua-dua. Oh, sudah. You thought. I'm bringing him to you guys. Run. Run, motherfuckers.
run. Bukan dia kejar kau pun. Laya ke? Mira 2.0. So? So? Doctor? Huh? What are you doing here? Just chilling. Okay, come here. Ah, come here. Come here, Fazi. Fazi. You sabu. Wow, terror shot, Mak. Di mana Laili di lantai lagi serupa. Siapa? Oh, tu Aizat. Kau ucai muka sini. Duduk biar ke kamu? Jahat ni ma. Memang okay. Jahat memang. Okay lagi. Tu dia member atas kapal Nazar. Badi tu member tu. Let me help. Mama. Let me heal. I just want to heal. Ada orang dah heal ke kat atas? Abang hang lah. Tadi kat mana? Yogi Isa. Oh, dia tengah call. Dia tengah call. Cepat, cepat. Lari depan, lari depan. Biar aku kat belakang. Biarkan dia hook semua, dia hook aku. Mana? Mana kat O tu? Haa, dia dah pergi kat kau je lah ni. Ya. Lari, lari. Silah, dia potong aku. Lumba lari. Goodbye my friend. You were good to me. You were good to me. Sampai dulu berkat sangat eh. Berkepek dia. Itulah tu. The best friend je. This is a cheat. Kita tengok Fakzi lah. Haa, aku ada dua strange. Nak buat apa dua strange? Strange kau tu lah, heal. Prospector. Strange kau bukan macam like boleh guna macam animator. Tapi buka tu. Oh, wow. Body block. Lagi, tunduk. Ah, macam. Aku tak nampak. Prospector. Wow, dia punya lupa lagi tak settle. Kenapa dia punya graffiti dia macam wow. Oh. Wait. Anjing lah duduk kerja aku. Alamak. Ali aku tu doktor je tu ingat Mira. That's her identity now. Skinny kan. Kroba tak boleh beli je. Aku tak tahu like kroba tu macam mana nak beli. So kadang-kadang aku nak beli ada, kadang-kadang tak ada. Tiba orang lain boleh beli pula. Tak faham. Mesin ni baru start. Ah, dah lah rapan lagi! Pasti kena tahan. Pasti down. And up. Belum. And swimming. Nak lah jadi macam ni. Nak lah, tak suka lah. Oh, dah hantar kat sini pula. Oh, wah, sempat tu kena. Prospector dengan doktor je dah. Semua dah give up. Entah lah. Mana pallet? Tak ada pallet langsung. Dia boleh tengok Aizat.
duduk di lantai. Aku duduk sendirian di lantai, menangis kesepian di lantai. Kau tinggalkan aku. Bodan juga sih Pika. Aduh. Di lantai. Sayangnya macam kena bully. Pulang exit lah. Dan akhirnya semua ajar. Kau ingin kau tempat, tahu tempat kutuju. Tidak lagi bersamamu. Kita masuk tu kena kick. Hah? Masuk tu kena kick sebab aku tuju. Tengah dansa. Hey, babe. Ya Allah, lapar dan ngantuk. Aku kat starting. Aduh, roda impian. Okey, Geisha dah pergi ke arah tengah ni. Anjing. Sana nampak hektik. Kita tak boleh nak kutip eh weh. Apa? Box tu. Eh. Sekali open selamanya open eh. Tak boleh kutip balik eh. Eh, alamak. Pergilah kejar Pimpin Dansa tadi. Yang kejar aku kenapa? Baju benar. Hey, how? Tak. Ada orang balik satu mesin tak? Apa yang ada kat sini dah aku nak akhir. Semua orang belah sana ke? Korang kat belah mana? Starting ke ending? Aku kat ujung. Eh, aku start. Lagi sikit nak habis. Alamak. Oh, dungeon kat sini. Oh, kau tengah buka pintu eh? Hai, dia heal. Hai. Eh, semua. Ya. Oh, tu ikhlas. Boleh keluar je kot. Dia ada flashlight lawaknya tengok. Tak tahu. Oh, tentu bro. Lawak je tengok. Sebab Tiff buat lawak ke doktor buat je lawak. Tengok lawan putih dia. Ini last game aku. Habis pun dulu. Last game. Nak makan. I want to eat. Tiga-tiga ni kat dalam rumah hantu. Hantu boleh nampak ke yang bunyi music-music ni? Patutnya tak nampak. Tak nampak eh? Music ni. Lampet pun dia tak nampak. Semua nyorok. Semua go. Tiga orang. Oh, dia ada crowbar ke? Bukan magic one. Yang ni. Yang tiga orang yang ada kat sini. Oh, tu lah. Sengaja. Kang dia tak boleh keluar, Kang ni. Keluar, keluar. Main satu game je lah. Reserve green, lucky guy.
Itu je lah. Dua hantu. Cuba saya semi Sugo. Bye. Bye. Jumpa lagi kita dalam segmen seterusnya dalam What? Joker. Macam mana? Hah? Apa? Bye.